بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين Amma abad, Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 5 hari bulan 9, 9 2023 Kita dapat meruskan pengajian kita dalam kitab Al-Mu'inul Mubin Al-Mu'inul Mubin, jilid yang pertama Kita ni ada banyak jilid, di masjid kita ni jilid satu Supaya kita nak cepat habis, jilid dua di masjid macam jadi dia sambung. Nah, bila sudah sambung. Tajuk yang kita bincang ini muka surat 80 Sunat-sunat sembahyang. Nah, dia ada dua, sembahyang sunat lain. Dalam siri yang lepas kita dah bincang tentang sembahyang sunat. Hak ni sunat-sunat sembahyang artinya perkara-perkara yang sunat yang elok yang kita kena buat. Dia bila sebut tentang sunat, kita belajar dalam kitab fiqh kata sunat itu kalau buat boleh pahala, kalau tak buat, heh, tak ada apa-apa. Ha, jadi, jadi, jadi tak ada apa-apa tu lah sedak duduk tu. Kalau tak. tak main sunat tu, tak ada apa-apa. Memang dia tak dosa menggali sunat. Jadi kita kena betul channel dari sudut psikologi. Sunat buat boleh pahala, tak buat rugi. Ha, menyesal di akhirat. Sebab kita diberi peluang oleh Allah Azza wa Jalla tapi kita tak buat. Maka satu kerugian bagi kita para jemaah sekalian, bila Allah beri peluang kita tak ambil. Waktu kita sihat inilah kita nak buat benda yang sunat. Bila dah sakit esok nak buat pun tak boleh. Kita waktu tu insya-Allah kita akan diberi pahala pencen oleh Allah Azza wa Jalla. Mana orang ni Waktu dia sihat dia buat ni. Bagi semaya di masjid solatul jamaah. Maknanya bila dia sakit tak boleh pergi, malaikat akan tulis pahala solatul jamaah sebagaimana kebiasaan. Jadi waktu kita solat, waktu kita sihat ni lah kita nak buat perkara-perkara yang sunat dalam solat. Nak duduk iftiras, nak duduk tawarruk, semua boleh. Kalau dia gaup mari, ha duduk om nyenggi. Sekat mana boleh tak? Itu pun orang yang panggil titik air mata nak bolehkah habis habis di antara nak bolehkah habis tahayat Allah panjang pula untuk imam eh, tahayat malam ni ha. jadi waktu sihat nak kita buat mudah-mudahan waktu sakit kita dapat pahala pencin insyaAllah yang pertama sunat yang pertama sunat solat yang pertama mengangkat kedua belah tangan ketika takbiratul ihram jangan malah kita kena kerja dengan cara membuka kedua belah tangannya dan mengembangkan segala anak jarinya dengan sederhana jaraknya ha, macam mana dan dicenderungkan segala hujung jari itu ke arah kiblat berbetulan dengan kedua belah anak telinganya ha. ini buka jari gini tengok sini buka jari jangan jangan ngangau gitu. gitu sederhana saja buka jari gini Allahu Akbar betul dengan anak telinga sini saka ke siapa mana siapa sini Allahu Akbar dia ada tiga ada lagi riwayat kata bainal mengkibai, siapa ke bahu ini kita boleh hakat sini sini siapa sini siapa kanak anak telinga ni boleh yang paling tinggi pun siapa telinga ni Kalau kata gini tak boleh tak ada tu budak-budak main atrome dia panggil lagi tu Nah, maksudnya akak tak, Allahu Akbar ah, tak boleh gitu. ini nah, kita akak setiap telinga kita ya. Allah naknya tangan terbuka. Allahu Akbar. Nah, kena buatlah. Ini macam-macam kalau kita tengok ni. Ada hak gini Allahu Akbar. Ada hak akak tak akak ya. Macam tak gerak ya. Allahu Akbar. Pakai gitu. Tak apa? kena dia kena sapa situ. Tangan kena terbuka. Sebab apa tangan terbuka? kalau kita nak bahas dalam sudut sunat dan hikmat panjang pula tapi kita sebut juga sikit-sikit insya-Allah di antara hikmatnya kata sebahagian ulama kenapa kita kena buka tangan seolah-olah macam kita kata kita ni kosong kerja buat kita tak ada kita ni hanya tawajuh kepada Allah azza wajalla Allahu akbar Allah yang maha agung Allah yang maha besar kita tak bercakap dengan orang lain kita tak khayal kepada tempat lain kita nak menghadap Allah azza wajalla itu hikmah Hikmat, kenapa kita angkat tangan kosong? Jangan kepa begini. Bukan gini. Akak gini. Mananya jarak dia nya sama ada kita angkat hujung atas ni ataupun ujung bawah ataupun sentangnya baru. Semua tak ada riwayat pelakon. Baik. Uh, berapa tempat? Ah uh, tanda ni para jemaah sekalian. Kita ada empat tempat angkat tangan. Untuk angkat tangan dia ada empat tempat. Tengok nombor dua. Hendaklah mengangkat kedua belah tangannya juga ketika hendak rokok. Walau kita nak rokok, sudah kita baca surah. Kita pun Allahu Akbar rokok. Yang ketiga, letak nombor itu. Nombor tiga, hendak bangun dari rokok. Waktu iktidal, sekali lagi kita angkat tangan. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Yang keempat ketika bangun dari tasyahud awal. Maknanya kita akan angkat tangan dalam solat ni berapa tempat? Empat tempat. Takbiratul ihram, rukuk, i'tidal, bangun daripada tasyahud awal. Semua tu kena angkat tangan berlaku Jangan marah. Lah. Biasanya takbir untuk ihram ramai orang angkat tangan. Nah, waktu rokok angkat sebagah, sebahu akak, sebahu tak angkat. Waktu iktidal pun tak angkat. Kalau angkat pun tak tahu pelik jadi. Sami Allah liman hada gitu dia. Lambung gitu pun nah, semua format angkat tangan semua gini berlaku. Allahu akbar. Jadi kita ada empat tempat. Manakah dalil? Nah, tengok dalil dia. Diriwayat daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma katanya, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam jika qama ila salati rafa'a yadayhi hatta yakuna bihazwi mankibai. Thumma yukabbir. Fa idza arada an yarka'a rafa'ahuma misla dhalik wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku' rafa'ahuma kadhalik." Muttafaqun alaihi. Artinya, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila hendak berdiri salat bila Nabi kita nak mula salat ia mengangkat kedua belah tangannya sehingga adalah keduanya berbetulan kedua belah bahunya nah, tengok tangan kita sama dengan bahu gini Allahu akbar ada riwayat kata bawah paling tinggi ujung telinga Allahu akbar kita angkat setakat mana kita nak. Gini, gini, gini. Jadi Nabi kita angkat, kamu dia takbir. Ha, mana kalau kita tengok sini, angkat dulu baru takbir. Jadi para jemaah tanda, kitab kita ni ringkas. Kalau kita tahu detail, dia bawa semua riwayat. Riwayat dia ni ada tiga riwayat. Sama ada kita angkat dulu, tengok ni. Nabi kita angkat tangan, kamu dia takbir. Mana kita boleh naik tangan dulu. Allahu Akbar. Boleh satu. Takbir dulu. Allahu Akbar. Baru naik tangan. Ataupun serentak. Allahu Akbar Kita boleh buat tiga-tiga Tiga-tiga Eloknya kita buat serentak lah Allahu Akbar Naik sekali Dan apabila baginda Nabi SAW hendak rukuk Mengangkat kedua belah tangannya lagi seperti itu juga Nak rukuk dia angkat tangannya Dan apabila mengangkat kepalanya dari rukuk Dia panggil I'tidal mengangkat juga, juga kedua belah tangannya seperti yang demikian. Nah, dalam hadis ni tiga tempat. Takbiratul ihram, rukuk, i'tidal. Eh, hadis ni muttafaqun alaih maknanya riwayat Bukhari Muslim, maknanya hadis sahih. Dan dalam riwayat Bukhari wala yaf'al dengan ni. Wala yaf'alu zalika hina yasjud wala hina yarfa'u ra'sahu minas sujud. Baginda Nabi SAW tidak memperbuat beliau Mana tak angkat tangan ketika sujud ha, Bila kita nak turun sujud tak angkat tangan dah Turun Dan juga ketika mengangkat kepalanya dari sujud Bila kita sujud Subhanallah ala Al Tak payah angkat tangan Pakai bangun tadi Tadi yang ketiga tadi Waktu bangun dari tasyahud awal ha, Itu tempat yang keempat Nah, ha, ni, tengok dalil. Dan dalam riwayat Muslim bagi itu bagi Muslim bagi Bukhari, mana riwayat Bukhari riwayat Muslim ada riwayat riwayat tambahan. wala yaf'alu zalikah hina yarfau rasahu min al sujud, walayarfauhuma bayna sajdat ini. Artinya Nabi saw tidak tiada memperbuat beliau ketika mengangkat kepalanya daripada sujud dan tiada ketika mengangkat keduanya antara dua sujud. Nah, ha. jadi sujud tidak angkat tangan baik tempat yang keempat dalil yang dalil tempat yang keempat ada kitab tanda lah wa iza qama sallallahu alaihi wasallam minar raka'ataini rafa'a yadai rawahul bukhari artinya apabila baginda bangun daripada kedua rokoknya kedua rokoknya mana dua rekaat minar rak'ataini bukan dua rukuk tu minar rak'ataini daripada dua rakaat mana nak naik rakaat yang ketiga tulis betul balik dia punya terjemahan tu mengangkat ia akan kedua tangannya dia buat dia, dia angkat tangan dia jadi ini jelas kepada kita tanda baik-baik empat tempat ni jangan lupa angkat tangan jangan malas sebab semua pergerakan kita ini nama dia sunah haiah kita dalam pekoh mazhab syafi'i dia bagi tiga kan rukun satu sunat aba'ad ha, sunat aba'ad ni kalau tak buat kena sujud sawi yang ketiga dia panggil sunat hai'ah kalau tak buat rugi ha, tulis gitu sunat hai'ah kalau tak buat rugi Jangan kata kalau tak buat tak ada apa-apa Sedar hati lah. tak buat lah muka tak ada apa-apa Nah, dia sudut psikologi memang kita kena sebut. Sunat ab'ad kena buat tak buat kena sujud sawi. Sunat hai'ah. Sunat hai'ah ni makna sunat pergerakan dan bacaan. Kalau tak buat apa tak apa je, sah-sah solat. Kita pakai rokok sujud rokok sujud. Selain kita takbir untuk lera patu baca Fatihah, orang lain pakai tunggi tanggok gitu. Jadi, nah, tapi orang panggil kosong lah, kosong. Baik. Sunat yang ketiga meletakkan tangan kanannya di atas tangan kirinya di atas pusat atau di bawahnya ah. sebab tu kita tengok ada orang letak bawah hadith riwayat daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ruwiya kata tulis ruwiya diriwayatkan Anna minas sunnati fi salat wadul akwad al akufa al Di antara sunnah dalam sembah itu meletakkan beliau akan tapak tangannya di atas tapak tangannya di bawah pusat. Tapak tangan ni, tangan atas tangan gini. Letak bawah pusat. Tulis. Tulis hadis ni, kata Imam Nawawi muttafaqun ala tad'ifi oh sepakat ulama hadis kata hadis ni daif hadis tetap bawa pusat ni daif kalau dia bawa pusat dah kat atas sikit yang lebih sahih oh, ni hadis yang kedua hadis Wail bin Hujur asahhu dari Wail bin Hujur radhiyallahu anhu sahabat sahabat Nabi Wail ni Sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa wada'a yadahu al-yumna ala yadayhi al-yusra ala yadayhi al-yusra ala yadihi ala yadihi al-yusra ala sadrihi Rawahu Ibnu Khuzaimah wa sahahu Artinya aku bersembahyang bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka meletakkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan tangannya yang kanan di atas tangan yang, yang kiri di atas dada. Ha, nah, ini ini lebih lebih jelas lebih sahih daripada eh, bawah pusat. Oh, bawah pusat tu Nawawi kata sepakat ulama hadis kata dhaif. Jadi kita tak usah pegal lah, hak tu. Jadi kita letak Allahu akbar tangan kanan ada tangan kiri sini letak dada. Sini comel Kalau oh, kita duduk semaya ni tu comel duduk sini. Orang panggil makan siku. Letak sini. Tidak makan siku. Kan? Sama malam. Kalau kata atas dah ada benar, gitu. Ada setengah setengah orang ni, ala tu dikata di atas, dia tak atas ni. Ada lagi. Oh, tinggi lagi. Dia baca ayat al-fasalli li rabbika wan wanhar. Musalahlah dengan nama apa ni bagi Allah wan har tak tangan tekak. Pernah tengok ada orang tak tangan sini. Jadi tengok. Ha, tak ada masalah itu dia ada riwayat dia tapi yang masyhur hadis Wa'il bin Hujur kita pegang tak sini. Ha, apa yang kita amalkan bagi anak lah. Dari banyak-banyak riwayat, kita ambil Allahu Akbar, letak tangan di dada kita. Dia panggil sedekap. Dalam setengah bahasa Melayu, letak tangan ni, dakak dada ni dia panggil sedekap. Ha, kan dia dengar kata sedekap. Kita ni kata sedekap letak tangan sini. Comel lah tu, ada setengah orang ni, sini. Ha, hak letak sini tu ambil riwayat mana? Ha, ada hak maya letak tangan sini? Ada. Pasal apa dia tak sini? Sebab apa? Kau tak buat? Tengok orang buat tak? Kenapa? Riwayat tak ada. Riwayat dia nya sebab dia kata hati duk alik ni. Kita nak jaga takut syaitan mari sini. Ha, kita kata dia mari ke ni dia tak masuk ke ni. Dia mai ke atas ni. Ha, boleh jadi setengah-setengah pendekar tu kerih duk sini. Tak tangannya. Kalau dia mai kaca perak lagi dak? Jadi kita ambil ada riwayat lah Riwayat ada di sini Mana kalau orang akan naik atas atas rada pun Sebab dia pergi ala Ala atau di atas Allahu alam yang penting kita nak tak Allahu akbar sini Tangan ni atas tangan kiri Yang kita balik Tangan kanan atas tangan kiri Dia sama ada tangan sangat tangan Begini Ataupun tangan ni pegang pergelangan tangan Hak gini orang sejuk nama dia ada juga maya gini. Allah Allah duit duduk. Kata maya di orang dengan kadang, sejuk boleh jadi dia sejuk. Kakak tu belak gini. Ini kita kena belajar lah yang betul tu. Jangan pakai buat tak terkalu lah. Tengok orang buat buat ketik kita. Jangan. Belajar betul-betul semayah. Ha. Jadi hadis bi Wa'il bin Hujur ni sabit bagaimana kata di para ulama hadis. Kan? Sahih min turuk. Hadis ni sahih daripada beberapa jalur. Baik. Berapa dah kita? Tiga Banyak ni Dalam, dalam kitab kita ni ada tiga puluh Tak apalah kita ambil setakat mana sempat Tak sempat kita sambung pula nah. Kalau tak syarah tak sedap Baik kita kita pelan-pelan jalan tapi kita faham Yang keempat Sunat yang keempat Sunat memandang ke tempat sujud Bila kita takbir Allahu Akbar Mata kita nak tengok mana? Tengok tempat sujud. Tak sujud tengok atas, tak sujud bawah. Lah. Melainkan pada ketika tashahud ketika membaca asyhadu alla ilaha illallah hendaklah memandang jari telunjuknya serta digerakkannya. Gerak tu bukan bukan gini akak asyhadu alla ilaha illallah tangkap mata kita pun tengok situ asyhadu alla ilaha illallah akak panggil tasyahud mana dia panggil tasyahud tasyahud mana kita bersaksi saksi kata di dalam hadis kana an-nabiy sallallahu ta'ala ta ra'sahu fi solah baginda nabi sallallahu alaihi wasallam menundukkan kepalanya bila solat tengok tempat sujud dia bila kita tengok tengok jauh kita ke tengok macam-macam benda Tengok eh dia ni baru mari. Alah masa sebut sama dia ni. Ha nah, dia mari dalam kepala kita duk duk tengok orang baru masuk mayat. Cuma timbul soalan kalau solat di Mekah nak tengok Kaabah ke tengok tempat sujud? Ha ni, orang pergi Mekah banyak lah ni kan. Haji kau pergi umrah. Solat di Mekah, tengok Kaabah ke tengok tempat sujud? Jawab dia walaupun Kaabah itu mulia tetap kita kena tengok tempat sujud. Kalau tidak, kaduk yang orang okay, tawah. Eh, baju kelabu tu berapa kali pusing dah, tak habis-habis lagi. Ha. tengok, tengok dok tengok orang. Okay. Tak ada, tengok tempat sujud. Oh, dia kata tengok Kaabah pun ibadat, bukan waktu solat. Waktu lain tengoklah Kaabah tu. Waktu solat tengok tempat sujud. Sebab itulah sejadah kita ni tak sedu warna-warni, tak sedu duduk bunga-bunga. Kalau pelik-pelik kalau tengok bunga, dia tengok bunga pula. Oh, lah comel weh. Ha ha. ada setengah orang sejadah sejadah putih nampak nak suruh so, tak, tak nampak ke apa anak kata bahaya juga sejadah putih ni pun kalau semut naik nampak tak nampak semut jalan atas putih dia tengok semut tu mari mana semut ni Ay, ha, kaya aku sujuk wah, ni masuk lagi dua kan okay? ha pula ha, Ay, dia sebenarnya duduk di generator ha, kosok tak kosok duduk di hati kita jadi supaya kita tak melilau banyak lebih-lebih lagi Nabi kita larang Kita akan bicara lebat larangan nanti insya Allah Nabi kita larang Tengok kata waktu solat ha, Jangan tengok lah kata Allahu Akbar tu jenguk kata Bapak yang kacik ada majik ni lah Lama yang pokok labo banyak tak sapu ha, Sudah Ini duduk bila labo AJK buat berapa eh? Oh dia khaya tu tak tahu aku, tak tahu dekat berapa tu. Ha, jadi dia makan-makan macam-macam dia mari. Ha, jadi tak usah. Kita aman tengok tempat sujud. Tengok tempat sujud Jangan tengok lain Dalam hadis lain Hadis tadi tentang Tok to'a maknanya menundukkan kepala Tengok tengok bawah Ada pun dalil Gerak jari tadi Kana Nabi Sallallahu alaihi wasallam Iza jalasa pitasyahudi Wada'a yadahul yumna Ala fakhidhil yumna wa yadahu lysra ala fakhidhil yusra Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia tashahud dia akan letak tangan kanan atas paha kanan Bukan paha hujung paha ni hujung dekat dengan lutut tu tak sel tangan kita tangan kiri atas paha kiri wa asyara bisabbabati dan dia tunjuk dengan jari tunjuk dia isyarat dengan jari tunjuk yuharrikuha mana dia gerak yuharrikuha bergerak gitu ya naik so walam yujawiz basarahu isyaratahu dan mata dia tak lebih daripada isyarat tengok situ ya maknanya daripada tengok tempat sujud kita tengok ke tangan gitu. Allahu akbar syahadu alla ilaha illallah ini hadis riwayat al baihaq al ahmad wan nasai wa abu daud dalam riwayat kata la yuharrikha dia tak tak gerakkan tangan dia tak gerak ha, dia tidak bergerak kata Baihaqi wal hadisani sahihan dua-dua hadis yang kata bergerak tu sahih yang tak bergerak pun sahih juga cuma satu lagi timbo timbo yang jadi jadi masalah kepada jemaah kita ni dia rasa pelik orang pusing tak pusing jari ha nah, raja tengok tak pernah tengok orang okay, tasawuf dia gerak asyhadu alla ilaha illallah di semua dia gerak gini atau gini pernah tengok mana tengok Kelih mana? Mekah ada. Kalau sini tak, tak ada orang buat sini. Buat. Eh? Ha? Ana kalau pergi haji ke umrah ke. Dua tiga hari. Dia hari. Dia kata ada benda pelik kita tengok. Dia duduk maya belah kita nyopolah. Berasa nak patuh. Nak lepih tangan dia. Hei kata apa lepihnya. Berasa nak patuh tangan kau. Dia bergok begini. Kata mazhab dia tu. Dalam mazhab maliki. Mazhab malik. Dia terima riwayat riwayat menggerakkan jari itu diterima riwayat itu tapi ulama lain kata tak riwayat tambah gerak sama ni Syas tidak kuat ha, cuma kita gerak sekali sudah asyhadu alla ilaha illallah sudah kak tutup balik hak gerak sama tu mazhab maliki Pasal tu ada setengah penceramah ni dia tak mengaji banyak dia duk perli main tak main jari okay, dia tidak main itu pandang yang ulama dia terima hadis riwayat tambahan itu. Jadi kita tak boleh nak marah dalam orang. Nah. Ha. Nah. Jadi kita kita tak boleh nak marah mazhab orang. Kalau kita, orang. Kalau kita timur, tak mau timu, tak usah buat sudah. Siapa ada hono nak, nak, nak. dikata berasa nak repih tangan kau itu. Orang kata baik dia mau gimana jahar ya pun nak juga. Jangan nak duduk baik sangat. Ha, nah, kita buat setakat mana yang kita belajar, ya. Jangan lebih daripada itu. Ha, nah, jangan buat. Jadi nabi kita dia kat satu jari, satu jari. Basta tu lah, lah. Tengok budak-budak lo lah, ni duk kalau main apa ni. Nak ambil gambar agak, Begini. Dua lalu naik. Tak. Begini. So sudah lah Kita orang Islam satu je. Allahu Ahad. Ha. main dua-dua apa dua. Dua tu lambang keamanan lah dia kata. Siapa dia buat lambang tu? Lambang orang putih buat. Tak sedar ikut Lambang kita Allahu Ahad. Satu je. Tashahud kita. So. Buat kat apa takut apa kau orang putih ni? susah apa. kalau ni tak boleh main bahasa-bahasa kuat. Dia panggil tiga ar. Ha, tiga ar kena sama pula. Eh, payah nak hidup sama kongkong yang banyak ni. tiga ar dia panggil. Satu. Pandar. Ha, kena jaga anak-anak kita, kadang kita ambil gambar budak ni. Tak khabar anak belakang duk begini. Hai, kata apa gini puan. Satu saja. Ahad. Nah, itu dia panggil duk main begini macam. Orang okay, tua-tua apa begini juga. Tak so, payahlah. Hmm. Allahu Ha, baik. Yang kelima nombor lima tu Hendaklah membaca selepas takbiratul ihram dia panggil doa iftitah. Tulis itu. Nama dia doa iftitah. Ani ha, kena baca. Doa iftitah ni kita kena baca jangan lupa, jangan jangan dimalas. Di antara riwayat doa iftitahnya Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. ini riwayat Muslim min hadis Ibnu Umar. Ada lagi riwayat lain. Jadi kita baca doa ni. Kata Jubair bin Mut'im Innahu ra'a sallallahu alaihi wasallam yusalli salatan qala Allahu akbar kabira. Allahu akbar kabira. Jadi hadis ni riwayat Abu Daud Ibnu Majah dia kata aku tengok Nabi selepas dia takbir untuk ihram dia baca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ha, ya, kemudian oh dia pecah sini. Waktu oh, tu, takbir saja dulu. Kemudian bagi baru mari, mari, mari doa iftitah doa pembuka salat nomor 6 nomor 6 sini membaca doa iftitah jika tiada duduk ia serta imamnya selepas takbiratul ihram dan sungguhnya sahlah pada doa iftitah dengan beberapa hadis ha, maknanya kalau kita mari awal lah boleh kita baca tapi kalau kita mari lambat mari apa ni mari lewat dah kalau kita baca doa iftitah nanti kita habis fatihah pula jangan baca contohnya kita mari main baca surah dah surah pula pendek qul ya'l kafirun Tak ayat iftitah maka Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alaminlah ataupun kita solat siri lagi bayar solat tengah hari kita mari lambat dah nah, jadi gugurkan iftitah sebab apa sebab takut tak dah abi fatihah di antara lafaz-lafaz doa iftitah yang sahih, di antara lafaz doa iftitah yang sahih apa dia? Uh, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu katanya, jika uh, apa uh, ni? Nabi sallallahu alaihi wasallam jika kabbara fi salati sakata hunayatan qabla al -kira. Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Apabila dia takbir, dia diam sekejap. Lepas pada takbir untuk ihram Allahu Akbar, Nabi kita diam seketika. Sebelum baca Fatihah. Fakultu ya Rasulullah, jadi aku bertanya dia. Abu tanya, "Bi abi anta wa ummi, ara'aita sukutuka baina takbir wal qira'ati ma taqul?" Rasulullah, lepas takbir Rasulullah senyap. Diam. Tak baca Fatihah lagi. Rasulullah baca apa tu? Abu Hurairah tolong tanya bagi pihak bagi pihak kita. Kalau dia tak tanya, kita pun kita apa? Kita pun dia tak tahu kan nak, nak baca tak? Maka Nabi kata sallallahu alaihi wasallam Nabi kata dia jawab baca doa dalam kita. Aku lu Allahumma ba'id baini wa baina khataaya ya kama ba'atta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khatayaya kama yunqqa ath-thawbu al min ad-danas Allahumma ighsilni min khatayaya bis-salji wal-ma'i wal-barad ha, Hadis ni muttafaqun alayh Menarik makna dia tu comel makna dia Ya Allah jauhkan di antara aku dengan dengan dosa-dosa aku sebagaimana jauhnya timur dengan barat Ya Allah bersihkanlah aku daripada segala dosa-dosa aku sebagaimana bersihnya kain putih daripada kotoran. Allahumma ghsilni ya Allah basuhkanlah segala kesalahanku dengan air sejuk dengan salji dan air, air apa ni air bone. Jadi kita kata nak sejuk-sejuk lah kau. Sebab apa? Sebab dosa tu panas. Kita minta Allah Taala sirami hati kita dengan kita bertaubat disirami dengan dengan doa, dengan doa apa ni air yang sejuk Supaya hilanglah dosa-dosa Comel kata Bermula dari situ Itu satu riwayat Hadis ini muttafaqun Ali Dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katanya Nabi SAW apabila baginda berdiri sembahyang Membaca ia ha, ini, ini riwayat yang ketiga Dia panggil doa iftitah Wajah tu wajah lillazi fataras samawati wal ar Hanifan musliman wa ma'ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin nah, macam ni aku hadapkan muka aku ni kepada Allah yang mencipta langit dengan bumi sebagai seorang hanifan musliman dalam keadaan suci muslim, aku bukan dari kalangan orang yang musyrikin solat aku segala amalan aku nusuki nusuki terhaji haji pun boleh semelih pun boleh mahya ya hidupku dan matiku semuanya mata-mata kepada Allah azza, wa jalla rabbil alamin la syarika lahu tidak ada sekutu baginya wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin demikianlah aku diperintahkan dan aku dari kalangan orang muslimin hadis ini rawah muslim jadi para jemaah sekalian siapa dia berminat nak baca doa iftitah ni yang sahih-sahih ni Tuan-tuan ambil dalam buku yang saya terjemah nama dia Perisai Muslim. Ha, dalam Perisai Muslim ada belakang doa ni. Riwayat-riwayat yang sahih yang waris dari Nabi sallallahu alaihi wasallam kita letak situ dengan terjemahan-terjemahannya. Ha buku ni ada cetak pun ada kalau nak free hak PDF pun ada. Nak PDF boleh ambil. Ha, ambil dalam sama ada dalam grup WhatsApp pun ada ataupun tuan-tuan buka dalam web tulis www dartaibah.com buka sini dia tulis link untuk ambil buku perisai muslim tadi ha, cari dah kena ada ni rugi kalau tak cari hmm, baik yang ketujuh kita ambil sikit lagi tulis yang ketujuh membaca ta'awuz berbaris membaca ta'awuz yakni kita baca auzubillahi minasyaitonirrajim sebelum kita baca al-Fatihah. Belum baca Fatihah, kita baca ta'awuz. Pada rekaat yang pertama, maknanya ta'awuz ni sekali je baca. Rekaat yang kedua, yang ketiga tak apa tak baca. Ha, kalau baca juga pun boleh juga. Tapi memadailah sebab kita mula salat maknanya kita nak mula baca Quran kita mula dengan apa dengan auzubillahi minasyaitanirrajim kemudian kita baca rakaat yang kedua yang ketiga Fatihah yang keempat dan rakaat yang keempat tu sambung kepada hak lepas kerana itu dia kata pada rakaat yang pertama saja ha tuan, tuan tanda situ kalau kata baca pula rakaat yang kedua tidak salah tapi memadai cukup dah sekali cukup dah sekali mana dalil ha, nah, tengok dalil dia ni Dalilnya dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, "Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza qama ila as-salah istaftaha thumma yaqul" Nabi kita dia mula salat Salat dia bila dia bangun salat Ada kata salat malam ni Salat riwayat salat malam Dia baca doa iftitah Kemudian dia baca A'udzubillah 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 Sami'il al alimi minas syaitanir rajim min hamzihi wa nafhihi wa nafsihi wa nafsihi ha, tengok aku minta berlindung dengan Allah taala yang maha mendengar lagi maha mengetahui daripada syaitan yang direjam daripada hamzihi daripada was -was syaitan daripada nafkihi kesombongan syaitan wa nafsihi daripada apa ni apa ni jampi bacaan syaitan dia kata syaitan ni duduk tiup dari telinga kita tu macam-macam. Jadi kita minta pelindung Allah Taala daripada semua perkara yang mari daripada syaitan. hadis rawahu Ahmad wa Tirmizi. Jadi sebahagian ulama dalam sahih Tirmizi mengatakan sanad sanad dia baik. Alhamdulillah. Jadi kita kena baca ta'awuz. Ta'awuz ni banyak banyak lafaz. Ada empat lafaz. Ada empat lafaz. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Tengok ni, dan kata Ibnul munzir seorang tokoh ulama nama dia Ibnul munzir rahimahullah datang ia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya Nabi adalah sebelum baca Fatihah, Nabi sebelum baca Fatihah dia baca auzubillahi minasyaitonirrajim. Dia baca auzubillahi minasyaitonirrajim. Kita kena baca. Baca ta'awuz. Kan an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nahadha fil raka'ati tsaniyah iftatah al-qira'ata bil hamdulillahi rabbil alamin wa lam yaskut. Maksudnya baginda Nabi sallallahu apabila bangun daripada rakaat yang kedua fil raka'ati nahadha fil raka'ati. Dia bangun kepada rakaat yang, yang kedua memulakan baca Fatihah dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Dia tak baca lagi doa iftitah, dia tidak baca lagi ta'awuz. Itu dalil ia mengatakan ta'awuz itu sekali rekaat yang pertama pasal itulah anak kata ada khilaf di sini kalau tuan nak baca setiap masa pun setiap waktu pun boleh berdasarkan kepada wa iza qur'an -qur apa ni fastaiz billah iza qara'tal qur'an fastaiz billah bila kita baca Quran kita minta perlindungan Allah taala jadi hadis ini rawahu muslim uh, untuk lafaz ta'awuz a'udzubillahi minasyaitonir rajim Ana baru je dua hari lepas tiga hari ke dalam muqaddimah kepada tafsir surah al-Fatihah ana dah surai panjang tentang at-ta'awuz lafaz dia makna dia dan juga kelebihan dia ha tuan-tuan boleh tengok dalam rakamanlah kalau kita syarah sini pula tak habis kita jadi adalah satu tidak tepat sebahagian daripada imam sebelum solat duk baca dulu Lepas pada kaum lama orang tunggu dia. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Auzubillahi min apa ni? Auzubika min rabbi ayyahdurun. Baca kul a'udzu kul a'udzu billah. Baca ni baca ni. Kita kata jangan pak imam. Imam lepas pada lepas pada kaum mat, imam pastikan makmum betul sah. Pastikan sah yang pertama penuh. Baru buat sah yang kedua. Betul sah dulu. Nah, lepas tu angkat takbirlah. Suruh orang bertosa. Jadi, orang nak baca A'udzubillah nak baca apa? Kita baca dalam solat. Bukan sebelum solat. Setengah tu lama lah makmum dia, dia duduk baca situ. Kita kata tak kena tempat. Tu. Ha, kita jangan tukar tempat. Ada beberapa tempat yang kita bertukar tempat. Di antara ni. Nabi suruh kita ta'awus sebelum baca fatihah. Kita kita ta'awus sebelum akad takbir. Tak. Ha, itu dia panggil di antara Uh, yang kita kena buat alhamdulillah yang keenam dia eh, maaf yang kelapan diam sebentar sebelum membaca Fatihah dan sesudahnya mana lepas pada kita nak baca, baca Fatihah tu break sekejap dan lepas daripada baca Fatihah kita nak pergi ke surah tu break seketika diriwayatkan daripada samurah radhiyallahu anhu Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaskutu saktatan idza idza kabbara saktatan idza faragha min qira'atil Fatihah. Rawahu Abu Dawud. Artinya Nabi salat diam sebentar apabila takbir sebab dia baca doa iftitah tadi. Kita dah tengok dalam hadis tadi sudah huraikan. Nabi dia diam tu kerana dia baca iftitah. Dan apabila selesai daripada Fatihah dia tak terus baca surah Karena itulah dia dia berhenti sekejap nak bagi peluang kepada makmum belakang baca Fatihah. Nah, hadis ini rawahu Abu Daud dalam kitab Irwa' al-Ghalil kata sanad dia daif. Dan disunatkan oleh Ashabu Syafi'i, disunatkan oleh ulama mazhab Syafi'i kata apa? Diam di antara waladdallin dan amin ghayril mawdudi alaihim waladdallin amin tidak kata waladdallin amin la jangan sapu na lin dengan amin kenapa kita kena diam supaya mengetahui oleh makmum bahawa lafaz amin itu bukan daripada quran bukan daripada fatihah jadi kita kena break Ghairil mawdu' bi alaihim wal amin bila kemamun amin nah, ini. ada di depan ni kita akan cerita tengok yang kesembilan mengucap amin selepas Fatihah dengan nyaring pada Fatihah yang dibaca dengan nyaring dan perlahan pada bacaan yang perlahan dan diturut mengaminkan oleh makmum bersama-sama imamnya. Ha, nah, dengar ni para jemaah ni. Sebab ada dua hadis sini, dua hadis. Kita baca dua-dua hadis ini. Daripada Wa'il bin Hujur radhiyallahu anhu katanya, "Shallaitu khalfan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, falamma qala waladh Qala, "Amin." wa madda biha sautau dia dia panjang gitu amin ada kata amin boleh juga jadi panjang mad dia adalah dua harakat sampai enam harakat ada ada panjang amin ada setengah orang ni dia baca amin lah, Kata gitu amin kita kena baca dengan takhfif amin walad Amin. Hadis ini riwayat Abu Dawud wa Tirmizi dengan sanadnya hasan. Dan sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dalil tanda tu tuan. Dalil bahawa kita kena baca sekali dengan imam. Imam amin baru kita amin. Ini budak-budak belakang dia tunggu. Nah, dia tunggu. Imam walad dalil tu dia ada belakang amin dia, dia, dah dah. Nyepres tak mudah. Ha. Jangan. Eh? Tengok Nabi kata, "Idza amana al-imam fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Muttafaqun alaih. Artinya apabila mengaminkan oleh imam, maka turutlah mengamin mengaminkan oleh imam. Idza amana imam jelas hadis ni. Idza amana imam bila tu imam amin, baru mu'min. Kenapa? Kerana bahawasanya sesiapa yang semua pakat. Maknanya amin dia. Sekali dengan amin imam. Maka turutlah mengamin apa ni. Maka aminnya akan diaminkan oleh malaikat. Dan diampunkan baginya yang terdahulu daripada dosa-dosa dia. Ha, jadi kita biasa rentak. Malaikat dia akan amin sekali dengan kita. Bila dia amin. Bila imam tu amin. Jadi kita kena buat. Hadis ni Mutafakun Ali. Ada lagi timbul kekeliruan hadis yang kedua ni bagus mualif ni dia buat sini jadi pasal itulah penceramah dia oleh kerana kitab ni pendek kita kena tengok sarah hadis baru kita nampak dan daripada riwayat Ahmad dan Nasai iza qalal imamu apabila imam baca Walad dhalin faqulu amin bila tu imam kata walad dhalin mu kata amin tak payah tunggu imam Ha, jadi hadis nampak kontra. Hak tadi iza amman al imam bila imam amin baru amin. Hak ni pakai selalu. Kompai aku selalu dah. Walau dali terus tak jangan tu imam. Fa innal malaikata taqulu amin. Bila malaikat akan kata juga amin wal imamu yaqulu amin faman wafaqa ta'minuhu ta'min al malaikati ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Jadi kalau bertepatan amin kita dengan amin malaikat diampunkan dosa-dosa yang lepas Maka di sini para ulama hadis telah memberi per, apa ni penjelasan bahawa yang jelasnya kita kena kembar walau dalil iza al imam apabila imam tu baca amin baru kita baca. Sebab anda tengok ada ada video pendek ke video apa dia orang ada, dia orang ada sebut dak kita tak payah tunggu imam sebab hadis ni kata bila kata walau dalil faqulu menjawab lalu amin. Lah kita hadis ni kita kena kembang hadis yang pertama tadi iza amman al imam. Jadi yani bila imam kata waladhalin mana di situlah tempat kita nak kata amin. Tapi jangan kata lagi sehingga sehingga imam kata. Jelas. Alhamdulillah. Ha, ini dia belajar hadis ni Anak suka dia bawa dua riwayat gini supaya kita boleh dengar dua-dua dan apa kesimpulan ulama hadis dalam masalah ini kita kata alhamdulillah. Tamatlah kita Muqaddimah solat takbiratul ihram angkat tangan baca doa iftitah kemudian kita nak baca apa baca apa ni al-fatihah insyaallah kita akan sambung dalam siri yang akan datang kita nak baca surah pula ha baca surah panjang pendek surah itu kita akan kita akan bincang dalam siri yang akan datang insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin